Jadi dia yang kata, awak keluar dulu. Saya keluar baru saya pergi selamatkan dia. Tapi tak sempat. Saya popak cermin depan. Lepas tu saya cuba tarik dia keluar, tak boleh daripada depan. Dan saya kopak pintu belah kiri, pintu belah penumpang, pintu belah dia. Saya kopak pun dia tak boleh keluar. Kaki dia dah tersepit dengan dashboard. Dia memang kami anak beranak memang rapat lah. Dia paling anu kan. Gas. Dia tak boleh. Dia tegas dalam keluarga bab agama memang tegas. Nah. Dia dah memang tu lah kehilangan.